Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa K untuk Amans 24. Kita akan lihat perkembangan menarik dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Samsung Malaysia hari ini telah melancarkan telefon pintar terbaru untuk pasaran tempatan, iaitu Galaxy A8. Hadir dengan dua kamera hadapan dan kalis air, ia ditawarkan di Malaysia pada harga bermula RM1,799. Telekom Malaysia dan Tenaga Nasional kini turut mengumumkan kerjasama untuk memacu sambungan jalur lebar di Malaysia, di mana mereka akan bekerjasama untuk beberapa perkara termasuk infrastruktur. Bercakap mengenai arena telekomunikasi, U-Mobile kini hadir dengan penawaran prabaya baru yang menawarkan akses data 7.5GB pada harga RM36 sebulan. Facebook selepas mengumumkan kemas kini pada newsfeed sebelum ini, kini turut mengumumkan mereka akan memfokuskan kepada Messenger dan membuang pelbagai ciri-ciri yang mengganggu dan tidak digunakan. Dan akhir sekali, sejumlah gambar peranti baru tertiris daripada Motorola, termasuk Motorola X5 yang memperlihatkan rekaan skrin rongak seumpama iPhone X. Jadi ini adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Jumpa esok untuk Amans 24. Yosh!